Semua permohonan kemasukan ke institusi latihan teknikal dan vocational TVET di seluruh negara akan dibuat melalui satu saluran sahaja yang dikenali sebagai UP_TVET mulai 30 Oktober ini. Timbalan Perdana Menteri yang juga pengerusi jawatankuasa Majlis TVET Negara, Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi berkata langkah itu bagi memastikan penyelarasan permohonan sekaligus mengelakkan pertindihan. Sebuah unit pengambilan TVET yang dikenali sebagai UP_TVET telah dibangunkan untuk melakukan penyelarasan permohonan memasuki 1,334 TVET di seluruh negara berdasarkan kepada pilihan peserta, iaitu kursus apa yang mereka minati dan nama institusi TVET. Ini adalah bagi mengelakkan daripada pertindihan yang berlaku daripada permohonan itu, dan juga kita lihat dari segi minat mereka, di samping bagaimana supaya tidak berlaku mismatch di dalam kursus-kursus yang dilaksanakan.